بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد مسلمين ومسلمات، أهل برونتون Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita syukur kepada Allah Subhanahu taala kerana pada pagi yang ceria, pagi yang bahagia di bulan Ramadan al-mubarak kita dapat tadabbur al-Quran sebagaimana yang telah disebut oleh Allah azza wajalla dalam al-Quran Syahrul ramadan allazi unzila fihi al-quran Hudalil nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan Allah dah peringatkan kepada kita bahawa Al-Quran itu menjadi petunjuk kepada manusia dan ianya diturun bila di bulan Ramadhan. Jadi ambillah Ramadhan ini sebagai bulan Al-Quran mana kita perbanyakkan baca Quran bukan hanya menghabiskan masa dengan perkara-perkara yang lain. Muslimin dan muslimat para jemaah sekalian, hari ini kita sambung perbincangan kita dalam surah juzuk yang ke-30, surah At-Tin. Surah At-Tin ataupun surah Wat-Tin. Surah yang ke-95 dari juzuk yang ke-30, surah ini mengandungi 8 ayat. Nah, Pendek insya insyaAllah. Pendek. Dia Quran ni, ayat Quran ni boleh kita hurai secara pendek dan boleh kita panjangkan. Ada orang tulis surah Atin ni sampai satu jilid kita. Dibahas dari semua sudut. Itu yang panggil Al-Quran, mu'jizat. Al-Ijazul Quran. Maknanya uh, ayatnya pendek tapi huraiannya panjang. Baiklah para jemaah sekalian. Kita baca ayat dulu. Buka Quran. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين. وهذا البلد الامين لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم ثم رددناه اسفل سافلين الا الذين امنوا وعملوا الصالحات فلهم اجر غير ممنون Fama yukazzibuka ba'du biddin Alaysa Allah bi ahkamil hakimin Lapan ayat yang cukup besar Pengertiannya cukup besar Untuk kita perhati dan kita tadaburkan insyaAllah Muslimin dan muslimat para jemaah, para penonton sekalian, kita mula dengan perbincangan Muqaddimah Surah. Seperti yang ada dalam tafsir pimpinan Ar-Rahman yang saya baca ini. Yang pertama sekali, surah ini Makkiyatun. Surah ini diturunkan di di Makkah. Mengandungi lapan ayat surah Makkiyah samanu ayat 8 ayat tasmiyatus surah sebab dinamakan surah at-tin at-tin makruf buah tin buah buah tin kan ha. sebab dinamakan surah ini dengan at-tin kerana pada awal surah ini Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengan buah tin dan zaitun tin dengan zaitun dan juga dengan bukit Tursina dan negeri Makkah yang aman negeri Makkah tengok dalam ayat dalam al-Quran kita Makkah mim kaf ta Makkah kalau orang Melayu tulis Mekah M E K A H Mekah itu Melayu tapi kalau tulisan yang betul untuk lafaz bahasa Arab kita kekalkan. Tak payahlah kita nak suruh Arab tu jadi Melayu. Melayu tu biar jadi Arab. Makkah tulis betul. M A K K A H. Makkah. Dulu mula-mula ana -mula, pergi ke Saudi, dia tulis ikut orang putih M E C C A. Mekah. Apa benda Mekah? Kita bahasa Arab jadi Inggeris ke Melayu ke nak terjemahkan perkataan itu maka kekalkan lafaz asal. Jadi tulis Makkah baru betul. Dulu Madinah ditulis Medina M E D I N A sekarang ni Madinah. Ramadan. Khilah tentang Ramadan nak tulis macam mana? Kalau kita tulis Ramadan R A M A D H baru dia jadi dot Ramadan. Standard Malaysia Ramadan. Mana ada bahasa Ramadan? Allah Taala sebut dalam kata Ramadan, kita pergi baca Ramadan. Lis. Ini untuk orang yang baru belajar, baru masuk Islam bolehlah. Ha, tapi kita kena sebut Ramadan. Walau tuan kata kita tulis kalau nak tulis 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 ikut Melayu, tulis ikut Melayu jadi Ramadan. Okay, kita baca Ramadan. Lah dia tak mengaji Arab macam awak. Ha, kita ingat. Jadi Makkah ni negeri Makkah yang aman tentang bagaimana ia Allah menciptakan manusia dalam bentuk dan keadaan yang sebaik-baiknya ahsani taqwim macam mana Allah Taala ciptakan Baiklah para jemaah sekalian itu dari sudut uh, uh, apa ni nama surah kemudian kita bagi kepada intisari kandungan. Mana ringkasan kepada kandungan surah ini, apa yang ada? Dalam kitab pimpinan ini kata, menerangkan perihal manusia dan menegaskan bahawa Allah telah menciptakannya dengan sebaik-baik cara. Sebaik-baik cara Allah menjadikan sesuatu berkelengkapan sesuai dengan keadaannya. Kita tengok nanti dalam Ahsanit Taqwim, macam mana Allah Ta'ala susun makhluk ini dan juga manusia. Manusia khas dalam ayat ini. Hmm. Kemudian jika manusia panjang umur sehingga tua atau menyalahgunakan kelengkapan itu. Ini bahasa orang tua panel kita menulis ini kata kelengkapan. Maknanya Allah Ta'ala beri mekanisme kepada manusia ini hebat dengan akalnya, dengan pemikirannya, dengan hatinya. Kalau musalah guna, apa jadi? Nah Itu maksud salah guna. Allah kembalikan dia ila asfali safilin. Kembalikan dia ke serendah-rendah peringkat orang-orang yang rendah na'uzbillah. Kecuali orang-orang yang beriman dan beramal salah. Maka mereka beroleh pahala yang tidak putus-putus. Sehingga dia mati pun pahalanya berjalan. Ia ni. Orang-orang yang beriman yang semasa mudanya tetap mengerjakan amal-amal yang salih. Apabila ia menjadi tua nyanyuk. Ah, dengar ni. Waktu muda dulu kita sehat wal afiat kita beramal salah. Apabila dia sudah tua, nyanyuk. Tua ni tak dapat nak ibadat dah. Nyanyuk. Tak dapat lagi berbuat demikian. Termasuklah kita hari ni. Waktu, waktu masjid buka dulu kita ahli masjid. Bila masjid kunci kita tak boleh pergi. Kita juga berpahala sebagai ahli masjid. Maka Tuhan perintahkan supaya dituliskan pahala amalan yang biasa dikerjakannya dahulu. Waktu sehat, waktu muda, waktu masjid buka, kan? Sekalipun ia tidak dapat mengerjakannya lagi dalam masa tuanya, Masya Allah, Tabarakallah. Kemudian Allah Ta'ala menunjukkan amarannya kepada manusia yang engkar. Jika demikian kekuasaanku, mutahu dah aku berkuasa, Allah kata. Maka apa pula yang menjadikan engkau seorang pendusta? Kenapa? Bercakap tidak benar berkenaan dengan hari pembalasan. Tak percaya kepada akhirat. Sesudah ternyata dalil-dalil yang membuktikan kekuasaanku. Mengadakan hari itu. Kita tahu Allah Ta'ala bahan berkuasa. Tiba-tiba kita putar belik sana sini. Kita kata hati-hati. Allahu Akbar alaih sallahu bi'ahkamil hakimin. Bukankah Allah Ta'ala yang demikian kekuasanya seadil-adil adil hakim. Muslimin dan muslimat para jemaah. Itu dia panggil uh, muqaddimah surah ataupun uh, ringkasan kepada surah yang ada yang ayat-ayat yang ada dalam surah At-Tin. Sekarang ni kita masuk pada perbincangan kita. Alhamdulillah para jemaah sekalian, surah At-Tin ini termasuk dari dari kumpulan surah-surah yang dimulakan dengan sumpah. Allah Taala bersumpah dengan empat perkara di sini. Nah, tanda betul-betul. Satu-satu eh, baru kita nampak mana empat. Hari tu kita bersumpah dengan sebelah perkara kan. Jadi boleh katakan surah-surah makiyah ni Allah Ta'ala mula dengan bersumpah. Dengan makhluk-makhluk iaitu kuasa Allah Ta'ala. Dia boleh bersumpah dengan apa yang dia nak. Tapi kita manusia la, la tahlif. Illa fali, fali billah. Kalau kamu nak bersumpah, kita kena bersumpah dengan nama Allah, dengan sifat-sifat Allah Ta'ala. Tak boleh sumpah dengan demi makhluk dan lain-lain. Tidak boleh. Maka empat kali Allah Taala bersumpah empat perkara yang Allah Taala sumpah bersumpah dalam ayat Quran dalam ayat yang kita baca ini daripada ayat satu hingga tiga ada empat perkara. Baik kita baca satu-satu. Bismillahirrahmanirrahim. Watin wa zaitun demi nama Allah. Yang maha pemurah, lagi maha mengasihani. Wati niwaz zaitun. Kita akan tengok nanti di antara alaqa' sumpah dan perkara al-muqsam alih yang disumpah di atasnya itu. Maka, setiap benda dalam Quran yang Allah Ta'ala sebut, ada rahsia yang tersembunyi. Yang kita akan belajar betul-betul. Para jemaah sekalian, kita perhatikan mudah-mudahan ada sesuatu uh, maklumat ataupun uh, rahsia yang terbongkar di dalam perbincangan rengkah kita ini insyaAllah. Baik. Tin dengan zaitun. Masyur. Dua pokok yang ma'ruf. Dua buah yang dimakan. Kan? Cuma bila mari di tempat kita hari ini, tin dengan zaitun dalam Quran. Tapi kalau kita bagi buah tin, ramai orang suka makan. Sebab dia manis. Itu pun para jemaah yang kita beli dalam paket yang dah keras tu. Kan? Lembek, keras yang empat segi. Kalau kita orang pergi Mekah, Marino, orang akan beli ni 10 rial, 10 rial sana lah. Sampai di Malaysia pun lebih kurang jugalah sama mari daripada. Tapi kebanyakannya mari daripada bumi ni, Ardu Tin wa Zaitun, mari daripada bumi Syam. Bumi Syam kan. Dan dia ada juga di negeri lain. Maka, uh, tapi kalau Zaitun, ha, Zaitun ramai orang berminat. Oh Zaitun hebat. Dia kata minatnya boleh makan, buahnya tak boleh makan. Macam-macam rasa -macam Zaitun kan dia kecil. Ada yang besar, ada yang kecil, ada warna hitam, ada warna hijau kan. Ha, jadi awak zaitun ni kalau orang, orang hak, suka makan-makan Arab boleh makan. Suka orang putih pun ada dia letak dalam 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 roti pizza dan dalam lain. Yang pentingnya bukan makanan kita masyarakat Melayu. Tapi kalau buah tin kita boleh makan sebab dekat dengan kita. Saya tengok buah tin ni bagi orang Kelantan lah, dia panggil macam buah hara. Buah hara. Saya tak tahu nama Malaysia apa dia. Yang penting tengok tengok dalam kaum Kelantan kata buah hara ni. Sebab dia macam besar gini. Kemudian dalam tu ada biji-biji kecil. Ha, orang tahu orang makan buah hara dia tahu. Tapi beza sangat jauh. Oh, Ti manis kan. Ada sahabat saya di Kuala Kerai ni. Dia tanam lebih 60 jenis pokok zaitun, pokok tin 60 jenis siapa yang berminat boleh mari melawat kan jadi macam-macam uh, pokok Daripada Arab ada, daripada orang putih ada Itu dipanggil, panggil Maknanya boleh hidup di negara kita Hidup Baik Dalam ayat ini Allah bersumpah dengan dua Pokok ataupun dua buah ini Tin dan zaitun Tin dan zaitun Adakah dua buah ini maksud kepada sumpah ini Ataupun ada perkara lain Mahama Kata orang Mahama haulal himah yang melingkungi daripada dua buah dua pokok yang yang diberkati ini. Demikianlah kata di uh, majoriti ulama mengata... dan sahih daripada pandangan Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma wa qalu innahu zahirus siya. Zahir daripada lafaz Quran Allah Taala bersumpah dengan dua ni, tin zaitun. Tapi uh, Sebahagian daripada pengkaji-pengkaji semasa yang uh, mengorek al-ijazul ilmi, benda-benda yang pelik dari sudut sains mengkaji Al-Quran, bahawa Allah Ta'ala bersumpah dengan tin dengan zaitun ini, kerana dia ada kaitan dengan khawas ghidha'iyah. Ciri-ciri khasiat pemakanan. Pemakanan, dia panggil makanan kesihatan. Tapi kalau penjual-penjual ni toke-toke dia tukar sikit makanan sunnah. Sebab apa sunnah ni dalam Quran dia takkan tak sunnah. Nabi SAW makan takkan tak sunnah. Maka yang Anas sendiri menyokong uh, gerakan mengihyakkan makanan-makanan yang -makanan dimakan Nabi. Tapi bila kita komersialkan barang-barang kita dia letak dengan label sunnah makanan sunnah maka harga dia naik. Itu jadi masalah kita. Kenapa mahal ni? Ini makanan sunnah. Ha, jadi Patutnya bila makanan sunnah, harga lebih murah untuk menggalakkan orang beramal kan. Tapi bila jadi sunnah, dia naik tinggi harga. Orang apa jadi letih. Oh, tak apa, kita beli mahal sikit berpuas hati. Ah, ha, jadi kita kena hati-hatilah para peniaga-peniaga. Supaya tidak apa ini, menyalahgunakan sunnah itu dengan dengan perniagaan kita. Maka sebahagian ulama mengatakan itulah kajian kepada al uh, khawas rizaiyah. makna khasiat pemakanan tu yang ada dalam dua uh, buah ini yang begitu besar dan Allah Taala tidak hanya kata sebagai ulama tafsir Allah Taala tidak hanya bersumpah dengan dua dua buah ini saja dua buah ataupun dua pokok ini saja wa innama huwa qasamun bimawatin tin wa zaitun Allah Taala juga uh, sumpah ini termasuk juga di dalam tempat-tempat yang ada tin dengan zaitun pada galibnya kebiasaannya bila mari di zaman tu zaman turun ayat masyarakat duduk di sekitar jaziratul arab di semenanjung tanah arab ini dan sekitarnya di bumi syam maka kita pergi yang dekat biasanya buah tin ni banyak tumbuh di bumi syam bumi syam kalau kita duduk sekarang ni Palestin lah ketua dia kan Palestin Syria sekitar haula ma haula ni Jordan sebahagiannya ataupun Lebanon sebab zaitun biasanya tumbuh di Baitul Maqdis dan bumi Palestin dan sekitarnya ha, banyak sekali ada sahabat-sahabat kita Palestin yang duduk sini ada murid saya ni dia kata dia bawa minyak ni mari daripada Palestin ha, bukan mari daripada proses-proses lain-lain -proses, uh, tempat kita kata insya-Allah ada keberkatannya barakna haulahu Allah Ta'ala kaitkan dalam surah Isra kan allazi barakna haulahu haula al-masjidil aqsa masyaallah tabarakallah dan uh, munasabah juga dengan sumpah yang ketiga tiga wa turisinin wa turisinin bukit tursena uh, bukit itu sendiri nah, jadi kita tahulah maknanya sumpah ni melengkapi pokok tin dan zaitun dan juga bumi tempat tertumbuhnya dua pokok ini. Di mana? Di bumi Syam. Itu pada pada peringkat awalnya. Baik. Sumpah yang ketiga. Waturisinin. Dan Bukit Tursina. Ha, di mana Bukit Tursina? Kita bincang. Watur atau dengan makna Al-Jabal. Makna Bukit. dalam bahasa, dia kata, Tur, al Jabal ladzi tambutu fihi al ashjar tur ni bukit yang tumbuh pokok-pokok ha -pokok. mana kalau bukit di Malaysia ni tur di belakang tu penuh dengan pokok dan balak-balak banyak tu ha. tapi kalau kita pergi ke bukit-bukit di semenanjung tanah Arab jazirah al arabiyah jarda kosong bukit batu waktu ana duduk di Madinah dulu uh, Allah uh, buah -buah Arab Saudi ni dia ambil air buat naik paik letak atas uh, atas bukit jadi air tu jadi uh, macam air terjun lah uh, sebab dia seronok sangat bukit dia kering ada sebuah bukit lagi di Jurf jalan nak pergi ke Mujamat Malik Pahak dia hijau dia cak hijau semua dia tulis jadi orang lalu tengok oh hijau bukit ni kata betul hijau hijau apa hijau cak bukan hijau pokok satu malam almarhum tuanku Sultan Ismail Petra. Allah ya rafa Allah yang perlu. Dia pergi ke Madinah. Jadi anak mengiringi tuanku untuk melawat Madinah pada waktu malam. Jadi sampai di bukit tengok air terjun. Oi, dia kata ada air terjun ustaz sini. Alhamdulillah tuanku air betul ni. Oh, air. Ha, hmm. gitu. Akhir sekali dia kata air air sungguh. Tapi bukan air terjun dari bukit ni, air air pahit tu. Oh, dia pun suka dia kata enak jadi ustaz dia. Baik, maknanya bukit di Arab di Jaziratul Arab biasanya bukit Jardak, bukit kosong berbeza dengan bukit-bukit di bumi Syam dan juga sebahagian daripada bukit di Eropah yang terbitnya yang lahirnya pokok-pokok uh, zaitun kan. Ada beberapa negara pengeluar zaitun ni duduk di duduk di Eropah. Masya-Allah tabarakallah. Maka dia panggil itu dia panggil tur wa tur. Jadi tiga perkaitan. Tin, zaitun, tur. Bukit tempat tumbuhnya pokok-pokok Wasinin. Ha, oh, kita bila kata kata tursina. Apa makna sinin? Sinin yakni jamilun. Bukit yang comel. Au hasan. Cantik. Lawa. Jadi aturul At hasan. Makna, bukit yang comel, yang indah. Ataupun dikata sinin dengan makna al-mubarak yang diberkati oleh Allah Azza wa Jalla. bukit, comel, lawa, berkat. Oh itu dia panggil. Jadi ya, ada ulama kebanyakan ulama yang ulama tafsir kata Tursinin iaitu lah uh, bukit Tursina Bukit Tursina yang mana? Yang ada di, di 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 Mesir. Kan? Alhamdulillah ana sendiri pada tahun 1993 nak bagi tahu kita ni orang muda juga masa tu hebat saya dah mengembara naik mendaki bukit Tursina bersama dengan uh, Al Fadhil Ustaz Abdul Latif IVB uh, kita sekarang kita dua ni naik waktu cuti. Saya cuti daripada Marina dia daripada daripada Syam. Kita pergi ke Mesir, di Wakah Bukit, pun naik pukul 12 malam sampai subuh di di atas bukit Tur Sena. Masya-Allah tabarakallah. Bersama dengan saya naik bukit Tursena orang putih. Pama orang putih turun bas naik. Kita pun jalan sekali dia. Sampai tengah jalan hilang. Kata gimana pokok orang putih ni? tanya guide sahabat kita yang yang biasa di sana kata dia gimana pokok dia hilang dia kata berkatlah bukit Tursaina ni kan tempat Nabi Musa munajat oh kita kata masya-Allah jadi orang Mesir panggil bukit Tursaina dia panggil Gabal Musa orang kita bahasa fasih dia panggil Jabal tapi mesti Gabal Gabal Musa dia panggil bukit Musa jadi dia ambil berkat juga situ jadi kita orang Malaysia ni kita pergi berkat dia ayat yang keempat nanti kan ha. Uh, pasal tu orang di pergi Mekah Ada satu istilah yang buat oleh Petugas-petugas tabuh haji Yang biasa-biasalah Bertulis tak ada Dia panggil bilik berkat Ada ha, bilik berkat pula di Mekah tu Kan Jadi orang lain Orang putih Di bilik berkat dia Di Jabal Tursena Di Bukit Tursena Jabal Musa nama dia Allahu Akbar Jadi para jemaah sekalian Allah Ta'ala bersumpah dengan Tiga benda di sini Yang pertama Allah Ta'ala bersumpah dengan Bila di Syam Bumi Syam Di mana tempat akan lahirnya nabi tempat lahirnya mana Sumpah ni dalam ayat Quran tempat lahirnya nabi Allah Isa alaihi salam dan tempat tumbuhnya tin dan zaitun Nabi Isa alaihi salam dilada fi baitilahmin fi Palestin Di Baitul Laham nama dia di Palestin dan Nabi Isa juga terhidup juga di Baitul Maqdis kemudian dia diangkat naik ke langit dia dia keturun pula di Syam di akhir zaman nanti insya-Allah taala Maka Allah Ta'ala bersumpah dengan bukit-bukit di Baitul Maqdis dan Allah Ta'ala bersumpah dengan bukit Tursinin, Jabal-Jabal Sina, iaitulah Jabal Musa alaihi salam. Maka terkena di Baitul Maqdis ada nama dua bukit, nama dia Jabal Zita dengan Jabal Sina. Ya, ini uh, sumpah Allah SWT ini menunjukkan bahawa sifat itu, buah itu mempunyai kelazatannya, mempunyai manfaatnya, uh, mempunyai unsur-unsur uh, kesihatan. Sebab apa? Masya Allah, Tabarakallah, di kawasan, kawasan Baitul Maqdis, di Bumi Syam, tempat Sayyidina Ibrahim Al-Khalil, alaihi wa ala nabiyina duduk di situ akhirnya daripada Baitul Maqdis sampai ke Makkah Al-Mukarramah kita bagi kepada sumpah Allah Taala dalam ayat yang ketiga wa hadzal baladil amin serta negeri Mekah yang aman ini. Ini adalah merupakan qasam, sumpah yang keempat Allah Taala sebut dalam surah ini. Maka para jemaah sekalian, kaitan di antara Palestin dengan Mekah sangat rapat, sinonim kata orang. Sebab apa? Sebab Nabi Allah Ibrahim bawa anak dia Ismail AS bersama dengan isterinya Hajar daripada Palestin Dia bawa ke mana? Bawa ke Mekah Al-Mukarramah Allah Ta'ala perintah Suruh tinggal dua beranak di Mekah Masya Allah Tabarakallah Ibrahim lepas dia letak dua anak dengan isteri dia Dia berpaling nak balik ke Palestin Nak balik ke Syam Dia berdoa Rabbi إني أسكنت من زُرِّيَّتِي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا لِيُقِيمُ الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون الله أكبر آية ini kalau kita tadabur sampai gelak tak habis Wahai Tuhanku, aku tinggal sebahagian daripada zuri aku. Ni, Ismail. Fi biwadin inda, apa ni? zi zar'in. Ini askantu min zuriyati biwadin zi zar'in. Di lembah yang tak ada pokok. Memang tak ada pokok masa tu. Inda bayitikal muharam dekat dengan tapak rumahmu. Masa tu belum ada kaabah lagi. Belum dibina lagi. Ibrah Ismail kecil. Rabbana liyukimus salah. Tujuan aku tinggal anak aku di sini untuk apa? untuk mereka mendirikan salat masya-Allah tabarakallah. Kemudian Nabi Ibrahim Abdullah ij'al faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim jadikan hati manusia terikat dengan mereka. Rindu kepada mereka sampai kita hari ni bila tak boleh pergi Mekah, orang yang tak nak, petang, nak pergi pun menangis tengok Kaabah ditutup, kan? Orang yang boleh pergi lagilah menangis, lagilah sedih. Masya-Allah tabarakallah. Cuma hati-hati tuan-tuan, ada orang menangis sebab Kaabah tutup, tapi masjid tepi rumah dia buka dia tak pergi. Walia Baiklah para jemaah sekalian, kita pergi kepada ayat Wal-baladil amin dan, Negeri Mekah yang aman ha, Salah satu daripada nama Mekah Al-balad al-amin Alhamdulillah, anda dah hurai dalam seri yang lepas Tentang kelebihan bumi Mekah Kita dah hurai kan? Dan saya sudah tunjuk buku yang telah saya usahakan Nama dia Mekah Al-Mukarramah Kelebihan dan Sejarah, tuan-tuan yang nak baca boleh ambil di sana Jadi di sini saya uh, pendek je huraian Maka Maka uh, kaitan di antara balak Palestin dengan Makkah sangat dekat. Ibrahim bawa bagi anak dia Ismail. Kemudian dia berkata, Warzukhum minas samarat. Rezukikan pada mereka buah-buahan. Terkejut orang. Pok, mu tadi kamu kata pokok tak ada. Fi wadi nagai rizi Di wadi yang tak ada pokok. Mu minta buah. Lek. Berkat doa Nabi Ibrahim AS. Maka Allah tak jadikan tanaman untuk orang Makkah Kebun dia duduk di ta'if kebun dia di mana? Di Taif. Kalau tuan-tuan pergi ke Taif, suasana Taif dengan bukit-bukitnya. Dengan pokok-pokok buah-buahannya. Lebih kurang sama dengan suasana di Bumi Syam. Alhamdulillah. Waktu saya pergi melawat di Syria, di sekitarnya di Jordan, kita tengok suasana dekat. Sebab buah-buah itu. -buah, Taif dengan ini macam berkembar. Macam satu kampung negeri yang kembar. Suasana udaranya sejuk. Duk Mekah panah berasak kata orang. Siapa pergi Taif? Eh, hey, sejuk. Masya Allah. Tabarakallah panjanglah cerita saya tak nak ulang di sini kenapa nama dia Taif dan um, apa ni yang pentingnya doa Nabi Ibrahim Allah Taala beri rezeki kepada orang Mekah kebun dia di Taif tapi buah-buah dia macam sama dengan buah Syam ada zaitun eh, maaf ada enak anggur ada ruman apa ni delima jadi lebih kurang dengan uh, ada di sebahagiannya Bumi Syam kita kata ada di sana. Yang penting bagi kita tarabut bainal baladaini bainal masjidaini al-Aqsa wal Haram sangat dekat maka Nabi Ibrahim Alaihissalam uh, sentiasa berulang alik katanya dia naik burak daripada Palestin mari tengok anak dia berulang alik gitu. Jadi dua negeri ini sangat dekat kata Nabi sallallahu alaihi wasallam al anbiyau ikhwatun min alatin nabi-nabi ni seolah-olah seperti adik-beradik sebapak. Adik-beradik tiri kata orang. Ummahatuhum syatta wa diluhum wahid. Mak dia berbeza tapi agamanya satu. Maksudnya agama semua Islamlah kau. Dakwah kepada tauhid semua. Tapi syariat dia ada sedikit perbezaan. Syariat dia ada sedikit perbezaan. Hadis ini dikeluarkan oleh Bukhari dan Muslim daripada Abi Hurairah uh, radhiyallahu anhu. Maka Allah Ta'ala bersumpah dengan tempat kelahiran Nabi Isa. Kemudian tempat Nabi Musa bermunajat. Kemudian ini menunjukkan bahawa agama as-samawiyah. Agama-agama yang Allah Ta'ala turunkan daripada langit itu. Iaitulah agama Islam yang telah di, disebarkan oleh Nabi Musa. Kemudian diikuti oleh Nabi Isa AS. Maka kita mengatakan agama itu yang diturun oleh Allah Ta'ala kepada mereka. Tak payah kita kata Yahudi dengan Nasara sebab hari ini bila sebut macam ni kita nampak penyelewengan mereka. Baiklah para jemaah sekalian. Kesimpulan daripada dakwah para anbiya alaihi wassalatu wassalam daripada nabi-nabi daripada agama yang Allah Taala turunkan ini, yang pertama sekali semuanya bawa agama tauhid. Awak bawa agama tauhid. Yang kedua nak mengemaskan bahawa akhir rasul Iaitulah akan dipegang oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena itu dalam ayat ini Allah susun atin At wa zaitun wa turisinin maknanya Palestin, Mesir, wa hadzal baladil amin yang terakhir Islam Rasul Nabi yang terakhir duduk di al baladil amin duduk di Makkah al mukarramah. Hadza huwa i'jazul Quran. Inilah Allah Taala susun kalau kita baca gitu kita tak nampak buah tin buah zaitun. Kita tak nampak kaitan di antara al adiyanus Samawiyah. Ugamu-ugamu Allah Ta'ala turun daripada langit Duduk di Palestin, Duduk di Mesir. Yang terakhir di mana? Duduk di Jazirat, di Makkah Al-Mukarramah. Nabi yang terakhir. Tapi agama itu tersebar ke seluruh pelusuk dunia. Masya Allah. Tabarakallah. Yang ketiga. Ta'kid makna wirasatun Nabi lil-Ambiyah. Nabi kita SAW telah mewarisi semua ajaran Nabi yang terdahulu. Iaitulah Tauhid kepada Allah. Azza wajalla maka dalam hadis Nabi kata ana da'watu abi Ibrahim wa bisyaratu Isa. Aku ni berkat daripada doa tok aku Nabi Ibrahim dan juga bisyarah khabar gembira yang telah disebut oleh Nabi Isa alaihi salam wa ya'ti ba'di ismuhu Ahmad sudah ada dalam kitab Injil akan datang selepas pada Isa ini nabi nama dia Ahmad sallallahu alaihi wasallam maka ini dipanggil doa-doa yang begitu kuat Kemudian yang keempat bahawa agama uh, Islam yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang terakhir dia telah menasahkan yang ajaran-ajaran yang terdahulu syariat-syariat tak boleh pakai lagi maka di situ duduk yang terakhir sekali wa hadzal baladil amin masyaallah tabarakallah uh, yang kelima kalau kita baca ayat ini kita nampak bahawa hawadis was benda-benda yang berlaku di atas dunia ini duduk mana kita ini? Duduk di Palestin, duduk di Mesir, duduk di Syam, duduk di Mekah. Dan kita sebagai umat Islam tak boleh lupa. Bumi Syam ni Nabi kita sebut dalam hadis akhir di zaman al-fitan wal malahim akan dan turunnya nuzul Isa alaihi uh, salam di mana di bumi Syam dan ardul mahsyar bumi tempat berkumpul manusia di akhir zaman nanti di bumi Syam. Tuan-tuan boleh tengok dalam kuliah saya, rakaman kita di bawah tajuk Pengembaraan ke Alam Akhirat. Cari tulis dalam YouTube, Alam Akhirat akan jumpa rehlah pengembaraan ke Alam Akhirat. Al-Ardul Mahsyar di mana? Di bumi, di bumi Syam. Baiklah para jemaah sekalian, kita berpindah kepada ayat yang seterusnya. Ayat yang keempat. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Sesungguhnya kami telah menciptakan manusia dalam bentuk yang sebaik-baiknya dan berkelengkapan sesuai dengan keadaannya. Kelengkapan itu mana Allah Ta'ala sediakan di tubuh manusia ini alat-alat peralatan yang cukup canggih yang tidak ada tolak bandinya. Masya Allah, Tabarakallah. Tuhan buat kita ni comel sangat-sangat kan? Mana tak comel? Siapa dia kata dia tak comel? Ya. Maka itu dia panggil kejadian manusia duduk di mana? Dari sudut Al-Jasadi mana at-taqwimul hasan penciptaan manusia bentuk yang sebaik-baiknya dalam banyak benda yang pertama bentuk tubuh kita comel manusia ni dia bukan duduk mengakau atas jalan dak nah, macam benda lain ataupun jalan melompat pih-pih macam kanggaru tu hey, tak comel lagi tu kan jadi kejadian Allah Taala buat ni cukup cantik dari sudut rupanya dari sudut bentuknya dari sudut uh, cuma berbeza-bezalah qaba'il kabilah-kabilah. orang Afrika cantik cara dia orang Melayu cara kita, orang putih cara dia, Arab cara dia, maknanya masing-masing kita kata kita comel. Nah, kita bangsa kita ni, kumpulan kita, kita kata comel. Tapi kalau ada sedikit, uh, benda yang berbeza daripada biasa, tak comel lalu. Contohnya, kuku kita ni hitam. Orang tengok, eh pelik dia ni pelik. Ha. Ataupun terlebih satu, contohnya. Nah, ada sedikit. Uh, bulu mata tak ada. Walaupun ada orang ni cuba nak cukur bulu mata, patut cak sendiri. Kita kata itu orang tak percaya ke Kediri dia sendiri ada dan yang pelik sekali Allah Taala sediakan dalam tubuh kita ni oksigennya dengan alat-alat masya-Allah tabarakallah eh kalau alat lain duk bergerak macam pom jantung tu lama dah jam tak. orang itu hidup 100 tahun kadang-kadang tak -tahu aja tukar jantung dia duk pump, pinyak pinyak hidup siang malam daripada kecil sampai ke mati kalau dia berhenti mati orang tu masya-Allah kan ada satu cerita orang ni sakit masuk hospital Pernapasan dia tak boleh nak berjalan. Terpaksa kena masuk oksigen. Bila nak keluar hospital, dia kena bayar berapa ribu dia punya bayaran. Hospital swasta. Dia kata, kenapa bayar? Bayar oksigen, hak muda penyawa tu ni. Alat hospital. Menangis kawan tu. Orang tanya, kenapa pakcik? Tak ada duit ke? duit ada tapi aku menangis masya-Allah tabarakallah daripada aku lahir sampai hari ni umur aku 60 aku duduk sedut oksigen yang Allah sediakan dalam tubuh aku dalam dunia ni semuanya free bila aku masuk hospital muti gari aku kena bayar berapa ribu betapa besarnya nikmat Allah taala kepada kita menangis pagi ni insaf betapa banyaknya wa in taudu nikmat la tuhsuha kalau kamu hitung nikmat Allah taala tidak akan hitung kita kena PKP sakit ah mengamuk Tak nah, sabar sabar Sabar. Masya-Allah tabarakallah. Allah Taala bagi pula pada kita akal. Allah. Kalau kita tak ada akal serupa ya kita dengan gugur lain tu. Oh dok makan rumput tepi rumah kita tu kan. Sebab ada akal lah kita berbeza dengan makhluk-makhluk yang lain tapi kita kena ingat pada jemaah sekalian. Allah Taala sebut aku jadikanmu ahsani ya taqwim dengan penciptaan kejadian yang cukup komplit, cukup sempurna, kata orang sekarang ni komprehensif, ataupun uh, bahasa kita kata sekarang ni holistik ke apa benda. Yang penting lengkap ada belakang Dengan akalnya, dengan alat-alatnya, dengan masya-Allah kita kata alhamdulillah. Allah kata wa in ta'udun ni'matullahi la tuhsuha dalam surah An-Nahl ayat 18. Kalau kamu hitung nikmat Allah Taala kamu tak akan terhitung, tapi untuk kita bersyukur mesti kita kena hitung nikmat Allah Taala. Kata tidak kita jadi manusia lara, manusia tak reti bahasa. Masya-Allah. Baiklah para jemaah sekalian, setelah sempurna kejadian. Allah taala bagi alat-alat yang cukup dengan akalnya dengan dengan perkara-perkara lain kita ingat. Ayat yang kelima cukup bahaya. Summaradana hu asfalasafilin. Allahu akbar. Kemudian jika panjang umur sehingga tua, satu kategori. Panjang umur, tua, nyanyuk satu kumpulan. Atau salah guna kelengkapan nikmat yang Allah Taala pasang di tubuh kita. Nikmat mulut, nikmat mata, nikmat telinga, nikmat faraj, nikmat akal, nikmat segala ada ni, nikmat harta benda Tuhan beri ni salah guna. Apa jadi? Kami kembalikan dia ke serendah-rendah peringkat orang-orang yang rendah wal billah. Dua dua perkara di sini. Yang pertama sekali dari sudut bentuk rupa. Eh dulu kita comel. Ya, waktu kita remaja, orang tengok comel. Anak-anak kita kecil-kecil juga Allah comel lah. Beringuh pula awal juga pasal anak kita. Kan? Kemudian peringkat pemuda. Kemudian dia mari peringkat tua, ah, ha, mula dah. Kecuk, kulit, bulu mata, mata pun tu. Rambut bertukar. Kalau tak pakai piyuh pun tak apa dah. Kadang-kadang tu -kadang dah. Muka putih dah atas kepala ni. Ha, dah mula. Dah. Mula dari sudut bentuk rupa bertukar. Daripada dulu semak, terik mulai jadi Kecu. itu dari sudut bentuk kemudian dari sudut akal akal kita masya-Allah tabarakallah kan kuat ingatan kita pada awal-awal kecil mikir molek-molek. hmm tapi ada ada kalanya di saat akhir tua kita jadi nyayuk sebab itulah nabi kita sallallahu alaihi wasallam ajar kepada kita supaya berdoa Allahumma inni a'udzubika min an uradda ila arzalil umur doa di akhir salat yang saya dah ajar dulu Ya Allah aku minta berlindung kamu Daripada engkau hantar balik aku jadi usia yang tua yang nyanyuk Tak ingat dah Aka orang lama ni dia ingat hak lama Oh kalau tanya peristiwa hak tahu Lima puluhan dulu oh dia boleh cerita belakang Tapi tanya hak dua ribu ni tak tahu apa dia ha, Itu dia panggil Kharifan Hariman Maknanya sudah jadi tua nyanyuk jadi kanak-kanak semula Kan dan yang ketiga dari sudut syahwat ni jadi ada orang yang dulu uh, duduk ikut syahwat ya, ikut nafsu dia. Bila tua ni syahwat pun sudah hilang, dia cuma masih lagi revive dalam kepala dia perbuatan buruk, mungkar, maksiat yang dia buat waktu muda dulu. kalau dia insah pada waktu itu, dia sentiasa merintih, sentiasa sedih dan dia akan bertobat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala tapi bagi orang yang tak ada keinsafan, dia duduk menyesal, hmm, silap aku dulu boleh pergi kelab, boleh pergi tu, ni tak boleh pergi dah. Ini masalah. Yang keempat, asfali safilin, iaitulah kata di para ulama, Saf safalatul i'tiqad, ada orang yang buruk, dan asalnya, Allah Ta'ala letak dia dalam fitrah. Dia jadi kapi, jadi syirik, jadi ahli maksiat, Allahu Akbar. Buruknya, pemikiran orang-orang yang syirik, Allah Ta'ala ni, batu jadi Tuhan lembu yang patutnya kita makan dihormati sampai begitu sekali air kencing dia ambil berkat tai dia lagi berkat kita kata berkat tak nah. ada yang sembah batu semua kayu semua haiwan ada yang sembah dia punya kemaluan pun ada dia kata hak oh, ni hak buat kita ni baik kita sembah dia macam-macam kalau dia jadi lagi tu kita tengok masya-Allah bataila asfalisafilin orang yang syirik tanda Allah taala yang sembah makhluk-makhluk yang dia sendiri buat Ya, dia rekod-rekod dia sembah. Kita kata ini asfali safili. Ini contoh manusia yang sangat rendah. E, Masya Allah. Tabarakallah. Maka itulah di antara. Kemudian di antara hak kerusakan yang kelima. Iaitulah orang yang rendah dari sudut akhlak Allah. Orang yang puru akhlak ni berat sungguh. Dia dengan bini dia yang jerekah. Bodoh-bodoh gitu ya kata orang. Tak? Padahal bini tu. Duk buat khidmat kepada dia. Tiba-tiba dia duk jekah Buat apa mu ni? Yang kelima Iaitulah Asfali Safilin Atas dunia yang hebat Pemimpin Orang kaya Ahli korporat Tapi di akhirat esok Duduk dalam raka jahannam Wal'iyazubillah Na'uzubillah Itu dia panggil Huraian kita kepada Asfali Safilin Ada enam perkara Kita berpindah kepada ayat yang ke-6 Allah Ta'ala kata Golongan selamat ini Illa alladhina amanu wa amilu salihat فَلَهُمْ أَجْرٌ غَيْرُ مَمْنُونَ ha, Orang yang tak turut kepada asfali safili siapa? Kecuali orang-orang yang beriman dan beramal saleh, Maka mereka beroleh pahala yang tidak putus-putus. Ha, ini ini orang selamat. Baik. Tengok huraian di bawah. 1842. Ia ni. Orang-orang yang beriman yang semasa mudanya tetap mengerjakan amal-amal yang saleh, Apabila ia menjadi tuanya nyok, tak dapat berbuat lagi demikian, maka Allah perintahkan supaya dituliskan pahala amalan yang biasa dikerjakan dahulu, sekalipun dia tidak dapat mengerjakannya lagi dalam masa tuanya. Masya Allah. Ana jumpa sahabat-sahabat kita ahli masjid. Allah yahfazu. Wa yukhtim lahu bi husnil khatimah. Bila kita pergi ziarah, dia menangis. Dia kata, Ustaz, maaflah saya tak nak pergi masjid dah. Dulu, kita tahu. Nak masuk waktu solat ni pun 10 minit. Tengok kereta dia, mutus hikar dia masuk lagi masjid. Kita tahu 10 minit lagi nak solat. 15 minit lagi nak masuk waktu. Sekarang ni dia sudah sakit. Bila kita ziarah, dia minta maaf tak lagi masjid. Kita kata, ya Haji, jangan sedih. Allah Ta'ala beri pahala penuh. Saya, saya namakan pencin penuh. Kita dapat walaupun tak lagi masjid. Sebab dia selalu sentiasa beribadat Allah Ta'ala waktu dia muda. Hmm. Bahkan ada disebutkan dalam hadis iaitu apabila mati seorang yang pada masa hidupnya sentiasa mengerjakan amal yang soleh, Allah perintahkan malaikat yang menulis amal ibadatnya pada masa hidup supaya duduk dekat dengan kuburnya menulis kebajikan hingga ke hari kiamat. Nah, ini saya tak cek hadis ini. Oleh itu, hendaklah kita bersungguh-sungguh mengerjakan amal bakti sebelum datang masa yang kita tak dapat mengerjakan lagi. Jadi kita kena buat. Orang yang baik, macam kita hari ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang sentiasa pergi masjid. Di saat PKP masjid tutup Tak apa InsyaAllah pahala penuh Walaupun kita salat di rumah kita dengan keluarga InsyaAllah Saya namakan pahala pencin Kita boleh di situ Walaupun kita duduk di rumah kita MasyaAllah tabarakallah Jadi timbul juga dia kata Eh Asfala safili ini kecuali orang yang beriman Dia tak akan jadi Rendah pula mertabak dia Adakah macam ni kan dalam hadis nabi kata dalam al-Quran surah an-nahli Allah ayat 70 wa minkum mayraddu ila arzal al-umur ada orang yang dikembalikan kepada umur nyanyuk adakah tidak termasuk dalam sini istisna di sini ulama kata tidak semestinya ada orang yang ada orang kata kalau orang hafal Quran dia tak jadi nyanyuk kita kata tidak tidak kata misti orang hafal Quran dia tak nyanyuk ada juga yang nyanyuk kan dan kerana tidak ada dalam sejarah dalam Quran hadis yang menyebut demikian dan dalam dari sudut sejarahnya ramai. Ada ulama-ulama yang hafal Quran, hafal hadis, al-muhaddisun, tapi di saat dia tua orang tak pernah lagi dia meriwayatkan hadis. Sebab apa? Dia panggil man hafiza wa nasiya. Orang yang hafal kamu dia dia terlupa. Dia panggil muhtalab. Mana orang yang hadis dia bercampur. Kalau waktu dia riwayat waktu dia muda, kita terima. Kalau dia riwayat waktu tua, tak boleh pakailah. Sebab dia punya akal dia sudah sudah lemah. Ha, kita kata berlaku juga pada sedemikian itu. Dan, walaupun waktu daripada muda lagi dia baca Quran, dia duk kala haddasana, kala harbah akhwarana. Tapi di akhirnya orang larang dia daripada meriwayatkan takut bercampur dengan riwayat dia yang sahih di awal. Itu ada. Maka kita mengatakan itu kuasa Allah SWT. Sama ada dia hafal Quran ke, sama ada dia hafal hadis, ada kalanya terjebak juga dengan kenyanyukan itu. Ada juga yang mengatakan uh, manusia ni walaupun dia orang baik bila dia mari nyanyuk dia akan dia akan duduk dengan kebiasaan dia di atas dunia tu. Kalau orang yang biasa duduk hafal Quran duduk ngapa Quran situ kan. Kalau orang yang biasa baca hadis duduk baca hadis situ. Ada kalau biasa dia orang yang tak baik pula nak uzbilah waktu muda dia asyik duduk menyumpah ya. maki orangnya. Kan saya cerita dah kan pergi tergi lawak rumah kawan dia bagi taklimat dia tu ustaz naik rumah ni tutup telinga. Jangan dengar apa-apa. Jangan buat dengar tak tahu. Rupanya dah, nenek dia nyanyuk. Saya belum duduk lagi atas rumah. Dia tanya. Tu menatai mana mari rumah aku tu. Dia kata itulah perangai dia waktu muda. Duduk menatai, menyupah. Jadi para jemaah sekalian. Hati-hati mulut kita. Kalau mulut kita, tangan kita duduk menyupah waktu hidup ni. Dekat nak mati itulah perangai kita. Na'udzubillah. Hmm. Yang ketiga. Ada yang mengatakan. Illa ladhi na'awun u'min Orang yang beriman. Walaupun sudah tua. Muka dia bercahaya. Muka dia berseri. Muka dia berseri. Kata di Abu Abbas, Innalil Hasanati lanuran fil qalb. Orang yang buat kebaikan ini ada cahaya dalam hati dia. Muka dia bercahaya, rezeki dia luas, tubuh dia kuat. Orang sayang kepada dia. Tapi orang yang buat tak baik, muka dia hitam, hatinya gelap, tubuh dia lemah, rezeki dia tak berkat. Kalau banyak pun tak berkat. Kalau tidak, tak banyak dan orang-orang manusia pun benci kepada kepada dia kita kata masya-Allah tabarakallah baiklah yang keempat ada manusia ni kadang-kadang dia duduk teringat ke maksiat-maksiat yang dia buat dulu tu ah jangan buat jangan buat maksiat waktu kita sihat nanti kita tua duduk diingat kau tu juga sedangkan orang yang beriman lain dia sentiasa buat ibadat maka kalau dia mati, kalau dia sakit tak boleh nak pergi uh, nak ibadat kutibalahu ma ya'malu muqiman sahihan Allah taala akan beri pada dia pahala ketika dia mukim ketika dia sahih dulu ketika dia sihat wal afiat masyaallah ghairi mamnun mana ghairi maqtu' dalam ayat ni kata pahala yang tak putus-putus ada kata yang ghairi mamnun dengan makna tidak diungkit balik dia punya kebaikan-kebaikan Allah taala ta sebut sebab Allah Taala ni bila dia beri di satu anugerah yang besar kepada kita masya-Allah tabarakallah. Eh, hari ni kita tengok sumpah tin, zaitun, tursena, bumi Mekah Mak -mak, uh, yang begitu mulia dan orang-orang yang beriman. Masya-Allah tabarakallah. Itulah hakikat manusianya, mulianya manusia apabila mereka itu beriman kepada Allah Azza maka pahala dia tak putus-putus walaupun dia sudah mati. Kata di para ulama, bah manusia yang bahagia itu manusia yang tuannya mati, pahala tak mati. Manusia celaka, dia mati, kejahatan yang dia buat tak mati. Nauzubillah. Orang-orang yang dok buat fitnah pada orang. Orang dok menyebarkan berita-berita palsu. Menyebarkan maklumat-maklumat yang salah. Kamu ingat, kalau kamu mati orang dok pakar benda tu, maknanya tuannya mati, pahalanya tak mati. Eh, kejahatannya tak mati wal iazubillah. Baiklah ayat yang ketujuh. Fama yukazzibu kabardu biddin. Jika demikian kekuasaanku maka apa pula yang menjadikan engkau seorang pendusta, bercakap tidak benar, berkenaan dengan hari pembalasan. Yaumidin dengan mana hari pembalasan. Sesudah ternyata dalil-dalil yang membuktikan kekuasaanku mengadakan hari itu, apa lagi yang kamu nak nak bantah? Apa lagi yang kamu tak nak ikut? Sebab apa? Sebab sudah ada nyata di depan kamu tanda-tanda kekuasaan Allah Azza wa Jalla. Allahu Akbar. Alaisallahu bi ahkamil hakimin. Bukankah Allah yang demikian kekuasaannya seadil adil hakim? Maka kita kata bala, betul? Jangan kata ya. Kalau orang tanya alaisah kita kena kata jangan kata na'am. Kalau kata Bukankah, macam kita kata Bukankah orang itu tak baik? Kita kata ya Mana jadi tak baik? Kita kata bala Bala baru jawapan kepada Alaysa nah, Maka bala kan Bila mari daripada sini Ada kau kita nak jawab Ada sebahagian jemaah ni bila Kan dalam, tersebut dalam Kitab kita ni, dalam pekoh Mazhab Syafi'i ni dia kata e Kalau sunat bagi orang yang baca Quran dalam solat ke luar solat ke bila mari daripada ayat rahmat kita minta rahmat bila mari ayat azab kita minta perlindungan Allah Taala daripada azab bila mari ayat tasbih atau ayat misal tafakur kita berfikir kan bila baca alaisa biahkamil hakimin kita kata bala wa ana ala zalika minasyahidin kan nah, itu dalam kitab fiqh memang sebut dan ramai orang kita bila imam baca ayat ni Bergepa masjid bala wa ana ala zalika minasyahidin Cuma dari sudut hadisi ya, dari sudut hadisnya ada masalah sini. Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan. Ada hadis ni marfu, ada Abu Zarah Ar-Razi kata waqfu. Maknanya daripada kata Abu Hurairah dia kata apa? Man qara'a surah at tini wa Zaitun, siapa dia baca surah ni? Surah at Kamu ni. Kemudian dia baca ayat alaisallahu biahkamil hakimin. Falyaqul bala wa ana ala zalika minasyahidin ya saya menyaksikan bahawa memang benar Allah Taala adalah seadil adil segala hakim tapi hadis ini dhaif fihi dhaif hadis ini dhaif sebagaimana yang telah disebut oleh para ulama hadis mengatakan hadis itu dhaif termasuklah Imam Nawawi radhiyallahu anhu rahimahullahu taala sendiri mengatakan hadis itu dhaif kerana itulah sebagai ulama berbeza dia kata kalau kita baca di luar salat boleh ya kita kata bala wa ana ala zalika minasyahidin tapi kalau kita nak nak menambahkan dalam solat kita tu sebab sandarannya lemah dalam kitab Pekoh memang dia kata begitu solat di luar solat kita kena baca belaka maka kita berhati-hatilah manakala saya kata kalau di luar solat kita ada masa terbuka tidak terikat dengan solat kita boleh kita kata balawa wa ana ala zalika minasyyidin tapi dalam solat eloknya kita uh, kalau nak jawab pun jawab dalam hati kita dulu sebab sandaran yang kita ada ni hadis itu lemah wallahu alam jadi para jemaah sekalian, alhamdulillah tamatlah perbincangan kita surah At-Tin wa Zaitun. Insya-Allah dalam siri yang akan datang kita akan masuk dalam surah Al-Alaq. Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Alhamdulillah wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.